Selamat malam kepada pendengar-pendengar di halaman Biar Page. Soal pendengar di halaman Biar Page, malam ini saya mau kongsikan kepada pendengar semua tentang kisah Siut Dahlan. Kisah ini adalah kisah mistik daripada Kadazan Dusun ataupun KDMR. So dalam Kadazan Dusun, Rungus ataupun Murut ada yang panggil dia Siut Dahlan, tapi dia sama sajalah. So Siut Dahlan ni dia sama seperti kisah-kisah mistik ataupun kisah-kisah yang seram di Indonesia yang dipanggil jenggelot. So kepada pendengar-pendengar di halaman Biar Page, pernahkah anda dengar tentang Siut Dahlan ini ataupun pernahkah anda nampak hantu ini? Pada zaman dulu orang-orang KDMR ataupun orang-orang Kadazan Dusun, Murut, Rungus, dorang cari Siut Dahlan ni. Kononnya Siut Dahlan ni dia punya baju tu yang diperbuat daripada kayu, boleh jadi kebal. Macam begitulah cerita dia. Pendengar-pendengar di halaman Biar Page, banyak kisah juga ataupun siapakah Siut Dahlan ini. So Siut Dahlan ini adalah seorang perempuan yang dikutuk ataupun dia melanggar satu perjanjian dia sama dia punya mama sendiri. Okay, so let's check it out. Kononnya Siut Dahlan ni tinggal di dalam hutan pada zaman dulu. Dia suka bersiul untuk kasih takut orang. Sama satu dia suka itu percikan api rokok. Dia suka itu percikan api rokok. Yang percikan api itu macam yang bara yang kalau kita merokok kan, lepas tu kita buang begitu. Dan itulah yang kononnya Siut Dahlan tu suka. Dia datang, dia pergi bermain-main itu dia punya percikan-percikan api itu. So itu pun ada satu juga kisah dia, dan ada juga dia punya cerita lah pasal kenapa dia suka benda tu. So kepada pendengar-pendengar, kalau kamu tahu Siut Dahlan ni dia tinggal di dalam hutan. Okey, kononnya pada zaman dulu, dan dia suka makan isi ketam, isi ikan, dan juga dia suka ganggu bubuk orang di sungai. Dia makan tu pendapatan orang-orang kampung dulu lah di sungai tu. So kalau kita pergi sungai, kalau dulu-dulu tu kalau nampak macam tulang-tulang ikan bertempiaran di sana, so itulah kerja si Siut Dahlan. Siut Dahlan ni dia tidaklah besar dan dia tidaklah tinggi. Siut Dahlan ni dia punya tinggi ini cuma di paras lutut dan dia kecil seperti jenggelot. Okey, so pendengar-pendengar di halaman Biar Page, dia tidaklah makan orang ataupun tidaklah macam mengganggu orang begitu kononnya lah pada zaman dulu. Dia cuma memakan orang punya pendapatan di bubu, lepas tu apa semua. Itulah yang dia kacau sama dia ni, suka yang bersiul pada tengah malam. So dijadikan cerita pada zaman dulu kononnya, dalam era dulu era Kadazan Dusun ni ada seorang gadis, tapi nama tu tiada lah, macam tiada nama. So ada seorang gadis ni, dia telah membuat satu perjanjian sama dia punya mama. Perjanjian dia tu apa? Dia buat perjanjian sama mama dia di mana dia tidak akan meninggalkan dia punya adik-beradik yang masih kecil tu selagi adik-beradik dia masih belum boleh pijak tanah sendiri. Apa maksud dia pijak tanah sendiri ni? Maksud dia pijak tanah sendiri ni, dia tidak akan tinggalkan dia punya adik-beradik selagi adik-beradik dia ni yang masih kecil ni belum besar. Begitulah yang macam maksudnya belum boleh berdikari lah. Dan lepas tu dia buat satu lagi perjanjian sama ibu dia di mana dia tidak akan melanggar batas dia punya pergaulan ataupun batas dia punya perjalanan lah. Contoh kampung ni sama kampung ni dia ada batas dia. Dia punya perjanjian macam tu lah. Dan perjanjian ni dia buat sama mama dia bila mama dia sudah mau meninggal. Dan bila mama dia sudah meninggal, so dialah yang menjaga adik-beradik dia, membesarkan adik-beradik dia yang masih lagi kecil tu. Dan pada suatu hari ini kononnya Siut Dahlan terdengar satu paluan ataupun satu pukulan orang tengah membuat pedang. Dan dia pun mencari-cari lah di mana tu bunyi. Lepas tu dia cari dan dia jumpa, dan dia nampak ada seorang lelaki tegap, handsome macam aku, kononlah tegap, handsome, saksa. Di sanalah dia start sudah jatuh cinta. Dia mula sudah jatuh cinta, tapi pada masa tu dia masih lagi ingat
dia punya perjanjian sama dia punya mama yang dia tidak akan pernah meninggalkan dia punya adik-beradik selagi adik-beradik dia itu belum boleh berdikari. Tapi hari demi hari dia sudah mulai jatuh cinta sama lelaki ni. So guys, apa yang terjadi? Cara dorang untuk berkomunikasi adalah dorang akan bersiul. Jadi bila dorang bersiul, di sanalah dorang akan start mula dating bawa sebuah pokok. Sebelum tu Siud Dahlan ni kenapa dia sangat suka dengan percikan api? Disebabkan dia nampak itu lelaki tengah membuat pedang. Lepas tu bila dia buat pedang tu kan dia ada percikan api tu. Macam tu lah yang dia nampak. Dia macam tertarik dengan percikan api tu sebab sangatlah cantik, sangatlah indah bagi dia. So hari demi hari dorang start mula bercinta. Tapi Siud Dahlan ni ataupun gadis ni dia belum lagi melanggar perjanjian dia. Masih lagi dia ingat batas dia. Dia belum lagi limpas dia punya perbatasan antara kampung dia sama kampung lelaki tu. Tapi bila lelaki tu sudah datang untuk melamar dia, di sanalah dia start sudah lupa dia punya perjanjian sama dia punya ibu. Lepas tu dia melanggar dia punya perbatasan. Dan bila lelaki tu sudah datang melamar dia, lelaki tu akan bawa dia balik ke rumah. Bila dia sudah balik ke rumah, di sanalah dia meninggalkan adik-beradik dia yang masih kecil, dan dia lupa sudah perjanjian dia sama dia punya ibu. Dan disitulah dia langgar perbatasan, dan dia ikutlah dia punya laki pergi di rumah dia. Bila dia sudah sampai di rumah laki dia, lepas tu dia start sudah mau naik tangga, tiba-tiba bang, guntur datang. Walaupun pada hari yang sangatlah terang, tiba-tiba guntur kilat semua datang berdentung dan dia sambar si gadis ini. Di sanalah gadis ni dia start sudah jadi sangat kecil, berada di paras lutut laki dia saja, dan dia bertukar menjadi sangat-sangat lohodo, rambut panjang, kuku panjang, dan gigi yang sangat tajam. So disitulah Siud Dahlan sangat-sangat malu dan dia lari masuk pergi hutan. Oleh sebab dia melanggar perjanjian dia punya ibu, di sanalah dia terkutuk dan dia jadi begitu sangat hodoh. Dan bila dia sudah lari pergi di hutan tu, dan dia tidak pernah kembali lagi sebab dia malu. Dia sangat-sangat malu dengan dia punya diri macam begitu. So di dalam hutan tu dia cakar kulit kayu tu dia buat kasih jadi dia punya baju untuk menutupi dia punya aurat, guys. So kepada pendengar-pendengar di luar sana, bila dia datang pergi rumah-rumah orang, dia akan pergi di bawah kulung rumah. So bila dia datang pergi di bawah kulung rumah, suasana keadaan akan jadi sangat panas. Contoh macam mula-mula sejuk, bila dia datang terus jadi panas. Dia akan datang macam dia membawa panas, membawa bara-bara api lah gitulah. So orang akan tahu kalau zaman dulu orang akan tahu yang dia tuh tiba-tiba datang. Tapi dia akan datang, dia melihat keluarga-keluarga orang dari celah-celah lubang bawah rumah tuh, guys. Dia tengok orang punya kebahagiaan. So dia sangat-sangat menyesal dan dia rindu pasal kebahagiaan, dan dia menyesal melanggar perjanjian dia sama dia punya ibu. So itulah kononnya dalam mitologi kadazan dusun ni, dalam mitos-mitos ataupun mistik tentang Siud Dahlan ni. Saya belum pernah dengar lah tentang mistik ni. Kisah ini telah dikongsikan daripada saya punya sahabat followers juga, guys, tentang kisah Siud Dahlan ni. Sebelum ni saya pernah juga kongsi kisah-kisah mistik, yaitu kisah tentang Pontianak lelaki yang memakan belabak orang ni. So kepada pendengar di halaman biar page, kalau Anda pernah mendengar tentang kisah ini, boleh komen saja di ruang komen yang telah disediakan di bawah. So itu sajalah kisah mistik tentang Siud Dahlan ni. Untuk pendengar di luar sana yang sudah mendengar ataupun tahu tentang cerita ini, boleh kongsikan ataupun bolehlah komen di ruang komen yang telah disediakan. Tidaklah panjang tentang Siud Dahlan ni, tetapi adalah serba sedikit untuk kamu tahu kisah-kisah mistik
legendary Kadazan Dusun. Kepada pendengar-pendengar di luar sana, jangan lupa follow saya punya Facebook page Borneo Reaction, dan jangan lupa subscribe YouTube channel saya Selvin Junior, dan jangan lupa share kepada teman-teman Anda di luar sana ya. Sebab untuk lebih banyak kisah-kisah seram yang kamu mau saya kongsikan kepada Anda, ataupun kisah-kisah mistik di Sabah ini, bolehlah komen di ruang komen yang telah disediakan di bawah. Oke, so bertemu lagi kita di next perkongsian kisah seram tengah malam Anda.